Kira selesai. Ya, tak ada masalah lah. Tak ada masalah. Kita tahu UMNO selalu lemah sekarang. Sebab tu dia bagi duit kepada rakyat. Bagi duit kenapa? Sama ada rasuah, maka rasuah tu haram. Demokrasi berkata haram, Islam berkata haram. Kalau begitu upah supaya rakyat undi dia, politik bukan kerja upah. Mundi hak masing-masing, bukan hak mu. Salah berlaku UMNO.